pembicara. Pemanis salam selamat datang. Awal bismillah pembuka bicara. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang berbahagia Profesor Datuk Dr. Muhammad Asin Dolah, Timbalan Naik Chancellor Hal Ehwal Pelajar dan Alumni University Sains Islam Malaysia, Dekan-dekan Fakulti, Ketua-ketua Jabatan Panel-panel penilai seterusnya para pelajar pembentang laporan pengembaraan USIM Islamic Student Outreach Giso 2013 Selamat datang ke majlis pembentangan laporan pengembaraan USIM Global Islamic Student Outreach JISO 2013 Majlis amat berbesar hati serta mengalu-alukan kehadiran para panel penilai dan hadirin sekalian ke majlis yang berbahagia ini Bagi memberkati majlis kita pada hari ini dengan sukacitanya majlis mempersilakan saudara Muhammad Furqan Rahim untuk memimpin bacaan doa. Majlis dengan ini mempersilakan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu s-salihat was salatu was salam ala rasulina alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah engkau lah penguasa langit dan bumi. Ya Allah, kami merafakkan kesyukuran di atas keizinanmu untuk kami meneruskan perjuangan hidup kami pada hari ini dengan penuh kenikmatan dan kesejahteraan. Kami juga bersyukur kerana engkau mengizinkan kami untuk berkumpul pada pagi ini dalam majlis sesi laporan pengembaraan USIM JISO 2013, Ya Allah. Ya Allah, Tuhan yang memudahkan segala urusan. Justru kurniakanlah kami kecintaan, keinginan dan kecenderungan bekerja dengan penuh iltizam dan dedikasi untuk mencapai kecemerlangan. Kurniakanlah kepada kami kesatuan hati dan perasaan dalam mengurus perkhidmatan yang cemerlang, sehingga kami mampu menunaikan segala tanggungjawab dan amanah menerusi kerja berpasukan. Suburkanlah hati-hati kami dengan berbaik sangka, berlapang dada, bantu-membantu, sokong-mendokong rakan seperjuangan kami sehingga kami dapat menyelesaikan sebarang permasalahan yang timbul. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, di kesempatan ini kami memohon dan bermunajat kepadamu agar mempermudahkan segala urusan berkaitan kes kehilangan pesawat MH370. الله إن كان في <applause> السماء فأنزله وإن كان في الأرض فأخرجه وإن كان مؤسرًا فيسره وإن كان بعيدا فقربه وإن كان حراما فطهره وإن كان قليلا فكثره وإن كان معدوما فوجده وإن كان موقوفا فأجره وإن كان ذنبا فاغفره وإن كان سيئة فمحه وإن كان خطيئة فتجاوز عنها وإن كان ثنا فأكلها وبارك لنا في جميع ذلك إنك نعم المولى ونعم النصير ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله وسلم على salam Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam walhamdulillahirabbil alamin amin ya rabbal alamin majlis mengucapkan ribuan terima kasih kepada saudara Muhammad Furqan Rahim di atas pimpinan bacaan doa sebentar tadi semoga majlis kita beroleh rahmat serta keberkatan daripada Yang Maha Esa untuk makluman yang berbahagia datuk serta hadirin sekalian Program JISO ini merupakan salah satu program universiti yang telah dilaksanakan sejak 2011 yang bertujuan untuk memberikan pendedahan kepada pelajar tentang aktiviti sukarelawan, kemasyarakatan serta memberi peluang kepada para pelajar untuk memberikan sumbangan bakti kepada minoriti umat Islam di luar negara. Sepanjang tiga tahun penganjuran aktiviti JISO ini, Sebanyak 41 program daripada penglibatan 578 pelajar telah dilaksanakan oleh pelajar USIM. Sebelum meneruskan majlis, izinkan saya untuk memperkenalkan panel penilai kita pada hari ini. Mereka diketuai oleh Yang, yang Berbahagia Profesor Datuk Dr. Muhammad Asin Dolah, Timbalan Naib Chancellor Hal Ehwal Pelajar dan Alumni. Panel kedua Yang Berusaha Profesor Dr. Roshada bin Hashim, binti Hashim, maafkan saya, pengarah pusat perhubungan antarabangsa, panel yang ketiga, yang berusaha Encik Salahuddin Mad Dahlan, ketua penolong setiausaha Section National Blue Ocean Strategy, bahagian rancangan penyelidikan dan penyelarasan dasar Kementerian Pelajaran Pendidikan Malaysia, panel seterusnya, yang berusaha Dr. Nur Ailis Abdul Wahab, Pengetua Kolej Kediaman Sutera Indah, panel yang terakhir yang berusaha, Puan Masni Mat Hasim, Pegawai Psikologi Kanan Bahagian Hal Ehwal Pelajar. Untuk makluman para pembentang sekalian, masa yang diperuntukkan adalah 10 minit untuk pembentangan dan 5 minit untuk sesi soal jawab daripada pihak panel penilai. Loceng pertama akan dibunyikan selepas 10 minit masa pembentangan, manakala Loceng kedua akan dibunyikan setelah selesai sesi soal jawab. Yang berbahagia Datuk, Div-Div jemputan serta para hadirin sekalian. Tanpa membuang masa, majlis dengan ini menjemput kumpulan pembentang yang pertama untuk membentangkan laporan pengembaraan USIM JISO mereka. Majlis mempersilakan kumpulan pembentang laporan pengembaraan USIM JISO Wakil Delegasi Ilmiah Merentas Asia Selatan, Dimas. Majlis dengan ini menjemput dan mempersilakan. Yang berbahagia, Profesor Datuk Dr. Muhammad Asin bin Dullah, Timbalan Naik Chancellor Hal Ehwal Pelajar dan Alumni, Yang Arif Laki Bijak Bijaksana, Barisan Panel Penilai, JISO 2013, Profesor-Profesor Pegawai-Pegawai Kanan, Hadirin Hadirat yang dihormati sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. InsyaAllah pada hari ini saya akan, kami akan bentangkan laporan pengembaraan JISO kami iaitu Delegasi Ilmiah Merintas Asia Selatan di MAS ke Maldif yang telah kami laksanakan pada 24 hingga 28 Januari 2013 yang lepas iaitu kami daripada anjuran jawatan kuasa kebajikan siswa-siswi asrama, jaksa, kolej kediaman sutera indah sesi 2011-2013 Di sini melampirkan uh, peta Maldives yang mana Maldives ini terdiri daripada 2,000 kepulauan yang mana hanya 200 pulau sahaja yang uh, didiami oleh um, rakyat. Uh, ini adalah uh, Surah uh, penguat kami Surah Al-Hajj uh, ayat ke 46. Di mereka menjelajah di muka bumi supaya mereka mempunyai hati yang tidak dapat memikirkan atau telinga yang dapat digunakan untuk mendengar. Di kasih kami terdiri daripada Uh, Pegawai peloi pengiring um, encik syaful Anwar penolong uh, pendaftar Pusat Pembangunan Kemahiran Insaniah dan kami uh, 10 orang pelajar perempuan ini adalah uh, tak nama dan motto uh, moto uh, perjalanan kami Maldives pergentus paradigma kenapa Maldives kenapa kami pilih Maldives em um, sebab uh, di sana muslim, muslim dengan pelbagai mazhab, bukan majoriti, semua adalah muslim. Uh, tiada uh, Foreigner atau luar daripada uh, orang kafir ke, emang, uh, bukan rakyat negara, warga negara uh, Maldive lah. Meng, uh, dan ke, seterusnya menggunakan sistem ekonomi Islam 100%. Dan seterusnya uh, tujuannya adalah kenapa meninjau keadaan umat Islam di sana. Yang mana masyarakat yang berada di tengah-tengah lautan, Seterusnya untuk menimba pengetahuan tentang penyebaran dan penguasaan Islam di sana. Seterusnya uh, sejarah di sana banyak mengaitkan tentang tokoh Islam yang berada seperti uh, Ibnu Battuta. Objektif penggambaran adalah untuk memberikan pendedahan lebih meluas kepada pelajar Yusim untuk meningkatkan kemahiran dalam bahasa Inggeris dan bahasa luar yang lain, menjalankan hubungan kerjasama mahasiswa dengan masyarakat mahasiswa di Maldives mewujudkan peluang membangunkan rangkaian hubungan melalui interaksi dan bekerja dalam kumpulan tanpa mengira perbezaan latar belakang budaya ideologi dan negara Terusnya ini adalah tentatif uh, umum yang mana dia melibatkan uh, aktiviti kami di sepanjang 5 hari berada di uh, kepulauan Maldives bermula daripada hari Kamis sehingga hari Isnin 28 Januari yang mana ke, aktiviti kami 63% adalah khidmat masyarakat, libat sama masyarakat uh, bermula pada hari pertama, hari dan seterusnya dan juga lawatan ilmiah uh, ke tempat-tempat uh, National Museum dan seterusnya uh, 37%. Kes okay, sekian. Okay, sekian. Okay, untuk seterusnya, aktiviti-aktiviti uh, yang melibatkan masyarakat yang mana bagi pengembaraan kami, kami pecahkan kepada dua jenis aktiviti, yang mana pertama aktiviti yang melibat sama masyarakat, yang kedua aktiviti yang melibat uh, lei, uh, lawatan ilmiah. Okay, uh, untuk aktiviti libat sama masyarakat pada hari pertama kami ada pergi ke Artificial Beach Resort, yang mana. Okey, aktiviti di resort ini adalah satu uh, pantai di mana tempat uh, penduduk Maldives bersantai pada hari hujung minggu. Dan di sini antara aktiviti yang kami lakukan dengan membahagi uh, dengan mengedar makanan tradisional antara makanan tradisional yang kami pilih seperti dodol, wajik serunding dan sagu. Yang mana sebelum kami uh, datang ke Maldives, kami sudah uh, packingkan makanan-makanan ini... Dan bawa ke sini Seterusnya tempat ini menjadi pilihan kami Untuk mengedar makanan-makanan tradisional tersebut Jadi kesannya uh, Penduduk Mardif mengenali Makanan tradisional Malaysia dan seterusnya Membuka peluang ekspor Malaysia Mardif Dan uh, Alhamdulillah Kami mendapat uh, satu respon yang baiklah Tentang makanan tersebut Dan produk Malaysia lebih diterima uh, Daripada Mardif Dan uh, hasil itu juga uh, Penduduk Mardif yang berada di Artificial Beach tu Turut uh, Mengenali uh, Malaysia, yang mana? Uh, bila kita sebut negara Malaysia, terus diorang kenal. Maksudnya Malaysia ni sudah popular di sana. Okey seterusnya yang kedua di Childcare Centre Kuda Kudia Hill, di mana ni adalah satu pusat anak yatim di Maldives dan uh, dia di pulau. yang mana? Sedia maklum, Maldives ni dia pulau-pulau. Jadi ni pulau lain pulak. Pulau yang kedua yang kami pergi tempat. Uh, impunannya anak yatim di sini ter, uh, didiami oleh 100 orang anak yatim uh, dalam umur yang berumur antara 1 tahun ke 15 tahun. Okey dan di sini kami beramah mesra bersama anak-anak yatim Madif yang mana kami diberi peluang oleh uh, ketua uh, anak yatim untuk bersama anak-anak yatim berumur 1 tahun ke 3 tahun untuk beramah mesra dengan mereka dan juga kami memberi sumbangan Iqra, alat tulis, permainan dan wang ringgit yang kami bawa dari Malaysia. Dan uh, penghuni pusat mengetahui pembelajaran melalui ikhraq Yang mana uh, di Madif mereka sudah menggunakan ikhraq Jadi dengan sumbangan yang kami bagi ni, mereka lebih menghargai lah Dan seterusnya menggunakan ikhraq sebagai bahan pengajaran Dan tersebut tu adalah bukti-bukti uh, yang kami berada di sana Yang di atas tu adalah ketuanya Yang kedua, kami menyumbang war ringgit Dan seterusnya, uh, bergambar di hadapan uh, rumah anak yatim lah Okey dan gambar bersama anak yatim tidak kami tunjukkan kerana mereka tak membenarkan kami mengambil anak gambar. Okay. Seterusnya aktiviti di Hurdu Malik Island. Okey kat sini uh, island yang ketiga uh, apa pulau yang ketiga kami pergi di mana pulau ni hanya khusus untuk uh, berkelah, bersantai sahaja ataupun ber-BBQ. Jadi di sana uh, kami mengambil kesempatan untuk mengadakan aktiviti kelestarian alam. Maksudnya kami berkongsi uh, pertukaran permainan tradisional yang mana kami bermain, kami menunjukkan permainan tradisional Malaysia dan uh, penduduk Maldives, wakil pelajar Maldives menunjukkan uh, permainan tradisional mereka di tepi pantai. Okey dan uh, selain itu juga kami mengadakan gotong-royong dan juga pertukaran budaya dan juga buat uh, bbq Okey, bbq ni yang menarik di sini uh, kami dibuat kejutan oleh uh, wakil pelajar yang uh, mengiring kami yang mana uh, mereka dengan hasil kutipan duit mereka, seramai 10 orang me mengumpul duit selama 10 orang tersebut untuk membuat bbq pada kami uh, di tempat sebutlah pada malam tersebut dan cukup simple sahaja Okey, uh, di sini kami dapat mengenali budaya dua negara dan mengaplikasikannya di negara mereka seperti permainan tradisional Malaysia, cap kalichap dan teng teng dan yang kedua mahasiswa MNU, MNUSU uh, mengambil inisiatif menganjurkan green campaign dalam kalangan masyarakat mereka. Okey, hasil daripada gotong-royong yang kami lakukan, uh, pelajar Maldives ah uh, uh, mahasiswa MNU turut menganjurkan terus menganjurkan uh, green campaign kat negara mereka. Terusnya uh, Iskandar Primary School. Ini aktiviti di sekolah. Di mana uh, kami mengajar anak-anak uh, murid di sekolah Iskandar Primary School lah. Yang antara yang kami buat ialah English Process Learning, kami mengajar bahasa Inggeris. Yang kedua I learn uh, belajar bahasa Melayu, kami uh, turut belajar bahasa Melayu dan menyuruh mereka sebutlah. Yang ketiga uh, sukan pembelajaran tulisan Jawi dan sumbangan alat tulis. Jadi okay, sini uh, mereka mengumpulkan hampir 15 orang pelajar yang berumur 9 tahun untuk bersama kami uh, mengadakan uh, apa mengadakan aktiviti-aktiviti tersebut dan uh, alhamdulillah pelajar-pelajar uh, mereka sangat aktif dan memberi um, respon yang baiklah pada kami. Dan di sini uh, pelajar dididahkan dengan pembelajaran melalui aktiviti, informal learning process, guru-guru berminat dengan idea dan keadaan pembelajaran melalui aktiviti. Sepanjang kami mengadakan aktiviti bersama pelajar-pelajar ini, turut ada tiga orang guru daripada sekolah tersebut dan uh, mereka melihatlah kami aktiviti-aktiviti kami ini dan berasa tertarik untuk melakukan uh, aktiviti yang kami lakukan bersama pelajar-pelajar uh, tersebut. Okey, dan ini adalah... Uh, Aktiviti uh, yang climax kami adakan iaitu malam Perhargaan bersama Menteri Pendidikan Mardif yang berbahagia Dr Asim Ahmed dan Emnu Student Union. Okay, uh, minta maaf, Emnu itu stand untuk uh, Malaysian National University, eh, Madiv National University. Uh, dan di sini uh, kami adakan perkongsian sistem pendidikan antara dua negara. Yang mana makan malam ni kami membawa bin, kami membincang tentang sistem pendidikan Malaysia dengan Maldives. So um, menggunakan dengan menggunakan bajet kami sendirilah mengadakan uh, makan malam ni. Turut kami juga turut me, kira kami belanjalah pendid, uh, menteri kat sana untuk makan malam ni. Okey, Menteri Pendidikan Maldives yang berbahagia Datuk Asim Ahmad tertarik dengan sistem pendidikan Malaysia yang sistematik serta Menteri Pendidikan Madif um, membuat lawatan untuk membuat, berminat untuk membuat lawatan ke Malaysia. Dan yang kami dapat dari sini hasil pembincangan di mana Madif ni dia uh, pendidikan di sana wajib dan um, wajib dan free percuma. Okay. Dan seterusnya aktiviti lawatan ilmiah. Lawa, uh, aktiviti lawatan ilmiah, sesi perkongsian bersama Madif National University MNU Student University, uh, Union dan mengedarkan pembalet YUSIM bertemu dekan dekan fakulti kampus induk yang mana kami sempat uh, berada di satu bilik kat universiti tersebut untuk perkongsian bersama dekan universiti. Dan dekan fakulti pengajian Islam Madif National University Syekh Ali Zahir bin Said Qasim berminat untuk menghantar pensyarah mereka menyambung pengajian di Malaysia. Yang mana uh, sebelum ni uh, Madif telah menghantar guru-guru uh, mereka untuk menyambung pengajian di Malaysia. Seterusnya, perpustakaan MNU mempunyai persamaan dengan perpustakaan USIM dalam penggunaan sistem OPEC kat, kat library mereka. Seterusnya, mempelajari tulisan dan bahasa di Vahie. Bahasa di Vahie merupakan bahasa kebangsaan mereka dan mahasiswa MNU mengetahui fakulti yang berbagai bidang di USIM. Seterusnya, lawatan ke Tsunami Bina. Tsunami Bina uh, merupakan satu tugu kesan uh, peninggalan tsunami. So, tu, uh, gambar ke atas tu adalah tugu yang menandakan Uh, peninggalan tsunami lah dan ada bola-bola uh, tu menunjukkan berapa jumlah yang meninggal uh, kesan daripada tsunami tersebut yang kedua, lawatan ke Jumhurin Maidan, satu lapangan uh, satu dataran kat sana, merupakan dataran uh, peringatan lah, lawatan ke Muli Agir Pala Palace, melawat tempat tinggal dan pejabat Presiden Maldives. tapi kami tak sempatlah nak berjumpa dengan Presiden tersebut dan di sini kami dapat mengetahui bahawa Maldives terlibat dalam tragedi tsunami pada tahun 2006. Tsunami bina ini mempunyai bentuk bulatan menunjukkan bilangan yang maut dalam tragedi tersebut. Okey, seterusnya lawatan ke fish market yang merupakan satu-satunya pasar di Maldives dan mengumpulkan ikan di sana, uh, berbagai jenis ikan lah. Dan di sini um, kami hanya melawat ikan tersebut, Grand Friday Mosque. Uh, Sumbangan buku-buku agama dan yasin. Kami juga turut membawa buku-buku agama dan yasin dari Malaysia. So di sana kami uh, uh, kami sumbangkan pada masjid-masjid yang dilawatilah lah. dua hala bersama imam masjid juga turut kami ada. National Museum melihat tradisi masyarakat uh, Mardif. Dan di sini kami dapat, uh, dapat mengenali lah sosio ekonomi penduduk Mardif. Yang mana uh, majoriti pada mereka adalah seorang nelayan. Terus Okey, uh, seterusnya sumber pendapatan. Okey, uh, sumber bajet kami keseluruhan ialah sebanyak 35,000. Okey, uh, pertama tabung gisu 10,000. Aktiviti yang kami lakukan uh, sepanjang kami menjadi jaksa Kolej Kediaman Sutri Indah mendapat RM5,000, penajaan RM2,500, penjanaan RM10,000, penjanaan ini daripada hasil jualan kami. Okay, sumbangan individu sebanyak RM6,500. Okay, ini implikasi kewangan kami sebelum uh, penjimatan dan semasa. Okay, asal bajet kami uh, sewaktu kami buat kertas kerja adalah 10000 disebabkan kami mikirkan untuk menggunakan travel agent. Ah ha, tu <coughs> uh, setelah kami berjumpa dengan kedutaan Malaysia di Maldives, uh, beliau telah menghubungkan kami dengan uh, mahasiswa di uh, Maldives National University dan kami meminta uh, pertolongan mereka untuk Uh, me, untuk mencari penginapan yang sesuai dan lebih murah uh, Penginapan, makanan dan sebagainya Alhamdulillah daripada RM100,000 Kami telah menjimat kepada RM35,000 Jadi kami jimat sebanyak RM65,000 uh, Buat pengetahuan semua uh, Kami adalah universiti ketiga yang pergi ke Maldives uh, So So uh, So kami uh, tadi tadi link kat sana. So kami pergi uh, berjumpa dengan uh, kerutaan dahulu sebelum kami ke sana. Okay. Terima kasih kepada para pembentang. Untuk seterusnya kita buka kepada sesi soal jawab. Assalamualaikum. Terima kasih, kasih. Uh, saudari dari pengacara dan juga kepada uh, kumpulan Dimas Maldives ya tahniah saya ucapkan. Cuma Pemerhatian saya ialah tentang aktiviti yang dijalankan itu tidak banyak yang melibatkan knowledge transfer. Yang banyak itu adalah bersifat community service seperti agih dodol. Misalnya kalau dodol itu kalau setakat agih saya rasa itu bukan knowledge transfer. Tidak ada elemen ilmu yang dipindahkan kepada masyarakat Maldives dari Malaysia. Kenapa tidak kumpulan ini aja buat dodol misalnya baru ada kemahiran membuat dodol itu ditransfer kepada masyarakat di Maldif. Begitu juga dengan pengedaran Yasin di masjid, buku-buku agama dan juga anak yatim itu tidak ada saya tak nampak ada uh, elemen knowledge transfer di situ. Itu yang pertama. Yang keduanya ialah tentang uh, apa tadi ya? Uh, mengenai uh, laporan keuangan ya. Uh, disebutkan penjimatan 60 65000 daripada sasaran 100000 adakah itu penjimatan atau memang yang di diperoleh hanya 35000 kan jadi di situ mengelirukan jadi kalau penjimatan maknanya saya faham uh, kumpulan Dimas Maldiv ini masih memiliki kewangan sebanyak 65000 Terima kasih. terima kasih kepada kerana memberi persembahan tadi cuma saya ada satu soalan aja um uh, pada awal slide tadi telah mengatakan bahawa ia mencetus paradigma the first slide uh, cuma dalam sedikit kataan apa ni ayat sahaja apa yang dimaksudkan Maldives mencetus paradigma Okay, Maldif uh, menjawab soalan yang kedua. Uh, Maldif pencetus uh, paradigma. Maksudnya, uh, maksudnya dengan uh, dengan kami menganjurkan uh, program ke Maldif ni, dia menjadikan kami berpengalaman, menjadikan kami berfikir matang dalam dalam melaksanakan uh, program. Jadi dia adalah uh, satu moto yang kami rasa Maldif pencetus paradigma para kami lah para uh, jawatan kuasa yang menjalankan uh, ke Maldif ni. Dan seterusnya uh, uh, Maldives adalah pengalaman pertama uh, kata jarang-jarang universiti yang pergi ke Maldives sebelum ini, jadi menjadi satu cabaran untuk kami untuk melakukan uh, lawatan uh, ke sana. Seterusnya, ah uh, gitu, sekian. Sungguh bertuah kumpulan pembentang kerana dapat menjejakkan kaki ke bumi Maldives. Seterusnya majlis dengan senang hatinya menjemput kumpulan yang seterusnya misi bantuan kemanusiaan di Bandung Indonesia dengan ini majlis menjemput dan mempersilakan A'udzubillahimnashaytanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wa salatu wassalamu ala syurafil anbiya ibu mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syuraf li sadari wa yasir li amri wa hlul uqdatan mili sani yafqahu qawli. Yang dihormati Profesor Datuk Dr. Muhammad Asim bin Allah. Timbalan Naik Chancellor Yusim. Ketua-ketua penyelia, pesarah, eduki Rostia dan rakan-rakan pembentang yang saya hormati sekalian. Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh uh, Izinkan saya untuk menerangkan mengenai misi pengembaraan kami iaitu misi kemanusiaan uh, di Bandung, Indonesia okay. Misi pengembaraan JISO bermula pada 28 Januari sampai 1 Februari 2013 dikelolakan oleh pelajar tahun 3 sajana Muda Pentadbiran dan Hubungan Korporat Fakulti Ekonomi dan Muamalat. Jadinya, pembentangan jis, uh, pengembaraan JISU ini menjadikan kami adalah kumpulan yang pertama daripada Fakulti Ekonomi Muamalat membawa nama JISU serta YUSIM ke Bandung. Seterusnya, kami memperkenalkan uh, delegasi kami. Kami terdiri daripada 19 orang yang terdiri daripada Sajana Pertabiran dan Hubungan Korporat, serta penyelaras adalah Dr. Umi Dr. Umi Salwa Ahmad Mustamam dan Dr. Khairi Faizal Khairi serta dan disertai oleh mahasiswa seramai 8 orang dan mahasiswi seramai 11 orang. Okey, ini adalah senarai nama yang menyertai misi bantuan ini. Secara dasarnya keseluruhan pelajar ini uh, tidak pernah pergi ke luar negara Dan ini menjadikan kami sebagai uh, kali pertama uh, untuk menjejak kaki ke uh, Bandung Baiklah kita terus pada objektif program Apakah itu kami membawa nama uh, Jisoo ini Yang pertama adalah untuk mengukuhkan agenda perantarabangsaan dalam melahirkan graduan berkemahiran holistik dan bersasar Izinkan saya memetik Ini adalah ukapan daripada mantan Naib Chancellor YUSIM, Profesor Dr. Muhammad Muda Yang ingin pelajar-pelajar uh, Yusin uh, menggunakan nama JISU ini Untuk melahirkan graduan yang berkemahiran tinggi Yang kedua adalah uh, Motif JISU itu sendiri adalah membantu masyarakat kampung uh, Yang terlibat dalam memerlukan bantuan serta menyelami kehidupan di kalangan masyarakat di negara minoriti Islam dan pertubuhan Islam sedunia yang hidup dalam serba kedaifan, kurang pendidikan dan perkhidmatan kesihatan. Yang ketiga adalah menjalinkan hubungan persahabatan di antara Universiti Sains Islam Malaysia dan dan Universitas Pendidikan Malaysia. Seterusnya, memperkukuhkan jalinan rahim dalam membina usaha ukhuwah Islamiah di antara aktivis uh, kemanusiaan kami, iaitu kes, uh, Kesatuan Aksi Mahasiswa Muslim di sana, serta um, delegasi Malaysia serta masyarakat kampung yang terlibat dan yang terakhir adalah menyeru, uh, menyahut seruan kerajaan bagi mengembangkan lagi strategi Lautan Biru uh, di Bandung sana ini kerana kami memilih satu desa yang agak uh, terpencil di Bandung sana, yang hidup serta, uh, hidup dalam kesusahan serta keadaan fun. Okey, kenapa kami memilih Bandung? Kenapa kami tidak memilih Maldives ke Australia ke serta lain-lain tempat? Yang pertama, jaraknya dekat tetapi ia menjanjikan pengalaman dan cabaran daripada segi taraf hidup yang diorang. Seperti maklum yang kita tahu, Indonesia ini uh, uh, masyarakatnya banyak tetapi taraf hidupnya uh, serba kedaifan. Yang kedua adalah menerokai serta bertukar pengalaman di antara mahasiswa Universiti Pendidikan Universiti Universitas Pendidikan Indonesia. Yang ketiga yang yang agak penting adalah cabaran uh, ancaman penyebaran Kristian di perkampungan desa ini kerana uh, kampung ini uh, terletak berdekatan dengan Universiti uh, Kristian. Yang mana tahu saya dimaklumkan bahawa mereka juga melakukan eh uh, aktiviti penyebaran Kristian. Jadi dia adalah satu tanggungjawab kepada kami untuk kami menyelamatkan ataupun kami menyebarkan lagi upuan Islam agar masyarakat kita dapat diselamatkan. Okey, yang ketiga adalah eh uh, kena ataupun berkaitan dengan isu itu sendiri iaitu memberi sumbangan masyarakat di uh, masyarakat Malaysia serta ber, kepada benar-benar memerlukan di Indonesia. Ini kerana uh, kami membawa Uh, harapan masyarakat Malaysia dari segi bantuan kewangan, pakaian uh, serta lain-lain bantuan dan memberi kepada Indonesia Apakah itu jenis bantuan yang kami berikan kepada uh, masyarakat di sana? Kami memberi bantuan kewangan Yang kedua Al-Quran Al-Quran ini kami mendapat tajaan daripada satu syarikat wakaf di Selangor Yang memberi kami uh, 100 naskah Al-Quran dan kami membawa naskah itu kepada uh, masyarakat di sana. Yang ketiga adalah set, bantuan set sembako. Set sembako ini terdiri daripada bantuan asas uh, kehidupan seperti uh, beras, gula, uh, minyak masak serta yang lain-lain. Yang ketiga buku ekonomi, uh, alatan tulis, pakaian serta program motivasi. Kami juga melakukan program-program uh, uh, untuk anak-anak ini seperti ceramah, usrah mini, program ubah minda, uh, hafazan uh, untuk menukarkan mereka ataupun memberi input uh, seperti yang Profesor kata tadi, transfer knowledge. Okey, ini adalah atur cara kami. Kami mempunyai dalam masa enam hari untuk uh, membaiki struktur uh, masjid, Uh, mendekatkan diri daripada masyarakat di sana, berjumpa dengan orang di sana. dan uh, Misi bantuan membaik pulih di Masjid Al-Huda uh, ini. Uh, misi bantuan kami, kami memperuntukkan sebanyak 80% aktiviti kami untuk uh, masyarakat di sana. Okey, ini adalah hari kemuncak di mana kami menyerahkan penyerahan sumbangan uh, kepada. Uh, Bukan. Dan hari ini kami, hari pertama hari yang berkenaan kami mendapat sambutan daripada ketua panitia di sana, ketua kampung, ketua kami UPI, ketua, ketua masyarakat di sana. Dan kami melakukan aktiviti bersifat akademik di sana seperti uh, tablet, uh, akbat, uh, pengajian, ceramah, uh, motivasi diri untuk mereka di sana. Agar mereka dapat satu uh, input yang berguna di sana. Wow. Okey, apakah laporan kewangan uh, pengalaman. Okey, bertemakan kembara ilmu nilai ke Bandung serantau serumpun dan sebudaya ini membawa delegasi ini untuk membantu masyarakat di sana. Membantu jenis apa? Membantu jenis uh, spiritual, mentality dan taraf kehidupan mereka dan uh, kerjasama ini juga kami membawakan menampilkan kerjasama di antara kami uh, kami mahasiswa YUSIP dan mahasiswa uh, Universitas Pendidikan Indonesia di mana kami menggunakan mereka sebagai orang tengah menyampaikan apa sumbangan kami kepada sana dan uh, hasil daripada uh, pakaian yang kami bawa di Malaysia ini mereka telah salurkan mereka telah jual di masyarakat yang sana semurah uh, silap saya 20% di sini dan mereka menyerahkan kewangan itu kepada uh, tabung masjid al huda. Okey dan jalinan kerjasama apakah outcome apakah uh, hasil yang kami dapat yang pertama adalah jalinan di antara uh, mahasiswa petabian korporat serta pelajar uh, kami di bandung yang kedua adalah pendidik pendidik uh, fakulti ekonomi muamalat serta uh, pesara di uh, fakulti Pendidikan ekonomi yang di mana pesara ini diwakilkan oleh Dr Khairi dan Dr uh, Dr Umi. Oleh okay, seterusnya kami membaiki kemudahan tandas dan tempat wudu di sana, penyerahan set sembako, pembahagian buku-buku bacaan akademik seperti Cambridge uh, kepada kanak-kanak penyampaian Pakteri Islam berbentuk ceramah kepada 250 masyarakat yang hadir serta pertandingan pentas seni untuk kanak-kanak. Seterusnya, saya menyerahkan laporan kepada Fana untuk menyampaikannya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seterusnya saya akan menyampaikan laporan uh, perbelanjaan pengembaraan JISO 2013. Okey di sini adalah uh, anggaran pendapatan sebelum kami bergerak ke Bandung di mana anggaran kami adalah sebanyak 16534 ringgit. Dan uh, semasa uh, pengembaraan kami di sana, kami telah menggunakan uh, sebanyak RM28,913 di mana JISO telah memberikan um, kami sebanyak RM4,133.50. Kami mengucapkan jutaan terima kasih kepada pihak JISO kerana telah memberi bantuan kepada kami dan kami telah menghulurkannya kepada uh, pihak uh, de, apa penduduk desa di Bandung sana. Di sini adalah anggaran perbelanjaan sebelum kami uh, ke Bandung Dan yang diwarnakan kuning ini adalah uh, hasil perbelanjaan sebenar kami Jadi uh, sebanyak RM5,768 telah kami gunakan dalam misi bantuan kemanusiaan ini Perincian uh, untuk misi bantuan ini adalah seperti yang dilampirkan uh, Kesemua jumlah kewangan ini telah kami salurkan kepada mereka terlebih dahulu Supaya mereka dapat Menggunakan wang tersebut Untuk membeli peralatan-peralatan Membina tandas dan juga Tangki air dan segala Kemudahan yang mereka perlukan Okey seterusnya uh, Saya akan tunjukkan sedikit Gambar aktiviti kami di sana Di mana uh, Ini adalah uh, kami Uh, daripada pihak USIM dan juga pihak kami Indonesia mengadakan uh, persembahan. Seterusnya ini adalah uh, penduduk setempat yang hadir kepada majlis tersebut. Ini adalah proses pembinaan tandas sebelum uh, proses pembinaan tandas uh, dan juga tempat uduk. Dan ini adalah, adalah hasil tandas dan tangki serta tempat uduk yang telah siap dibina. Okey ini adalah antara aktiviti kami bersama masyarakat di sana yang di mana terdiri pada pentas anak seni penduduk setempat penerima sumbangan dan aktiviti di dalam masjid. Okey uh, itu saja daripada kami sekian terima kasih. Terima kasih diucapkan kepada kumpulan pembentang. Untuk seterusnya kita buka kepada sesi soal jawab. Assalamualaikum ada uh, satu soalan daripada saya uh, uh, pembaikan tandas tu siapa yang buat? Uh, pembaikan tandas ini dilakukan oleh uh, penduduk di sana cuma kami menghulurkan bantuan kewangan daripada Malaysia ke sana jadinya, uh, kedatangan kami di sana untuk menyediakan orang kata orang kalau orang putih kata, put the last puzzle uh, untuk menyempurnakan uh, tanda di sana serta kami membekal beberapa struktur. Boleh tunjukkan satu elemen pemindahan ilmu dalam beberapa aktiviti tadi. Sebab saya tengok juga banyak uh, misi bantuan tuan macam kita ni kaya sangat nak bantu orang Bandung. Betul video. lah lah boleh saya tunjuk gambar uh, melalui video eh bolehlah uh, para ejk mohon ajak jawab tadi tu apa Okey, ini uh, semangat kami di sana. Okey. Okey, ini masjid uh, Jami' Al-Huda. Okey, sini uh, sosial kampung di sana. Ceramah. Ini pelajar ya. Okey. Okey, kami melakukan aktiviti yang seperti ini iaitu serah mini. Okey, ini penyampaian uh, cendermata terhadap macam hafazan, uh, kaligrafi dan sebagainya. Dan uh, ini adalah buku, tak, maaf, tak apa -apa jelas, tapi itu adalah buku Cambridge yang kami bagi kepada anak-anak di sana. Tak boleh main play sound. maaf, Prof sebenarnya dia ada muzik di sini tapi mungkin ah uh, kita saya. Jangan ini adalah penyerahan Al-Quran eh, daripada Udatul Umi Di bawah langitmu bersujud salah sebuah persembahan daripada anak-anak di sana yang meraihkan kami di sini. Terima kasih kepada para pembentang atas pembentangan yang cukup menarik hati para penonton sebentar tadi. Dengan membawa nama Fakulti Ekonomi dan Muamalat sekaligus University Sains Islam Malaysia, kumpulan pembentang cukup komited dalam lawatan ke Bandung, Indonesia. Majlis diteruskan lagi dengan pembentangan daripada kumpulan Wakil Kembara Ikhra ke Sri Lanka. Majlis mempersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Yang berbahagia Profesor Datuk Dr. Asin bin Dola, Timbalan Naik Chancellor Hal Ehwal Pelajar dan Alumni yang juga merangkap ketua juri, para panel, para dekan dan timbalan dekan, fakulti, staf-staf dan rakan-rakan pembentang sekalian. Bismillahirrahmanirrahim. Rahim, saya mewakili uh, Kembara Ikrok ke Silangka, Anjuran Fakulti Sains dan Teknologi beserta bahagian hal pelajar Universiti Sains Malaysia. Program ini diadakan pada 15 hingga 20 Februari 2013 yang mana peserta dan delegasi merangkumi 35 orang pelajar FST daripada pelbagai bidang Uh, beserta seorang pengiring iaitu Encik Razak Muhammad iaitu yang juga pensyarah Fakulti Sains dan Teknologi Ah dan sini ada selain nama senama pelajar daripada fakulti daripada pelbagai kos food biotech ISA iChemTech dan fizik gunaan dan lain-lain lagi. Okey objektif pengemaran ini ialah yang pertama sekali lah ini adalah program kesinambungan daripada program pertama iaitu dinamakan Kembara korban yang diadakan pada Oktober 2012. Aa, yang keduanya Objektif program ini ialah untuk memberi pendedahan kepada mahasiswa tentang aktiviti kesur kemasyarakatan Disampingkan menerap, menerap pembangunan modal insan kepada mahasiswa-mahasiswa USIM Yang ketiga, memberikan pendedahan kepada para pelajar Dan kaki tangan tentang perkembangan dan pencapaian akademik di Sri Lanka Melalui sesi lawatan di Universiti, Universiti di sana Yang antara yang kami lawati ialah Universiti Colombo, Sri Lanka dan ini juga meluaskan pandangan peserta dan membolehkan peserta mengambil manfaat serta mengkayakan pengalaman tentang kehidupan masyarakat Melayu Muslim di Sri Lanka yang lepas ni saya akan tunjukkan gambar dia yang keempat ialah program ini juga memberi peluang kepada mahasiswa untuk memberi sumbangan berkesan ke arah memajukan masyarakat Islam di Sri Lanka dari segi kerohanian intelektual dan jasmani yang terakhirlah program ini juga dapat melatih mahasiswa mengendalikan program berskala besar dan panggil terbahasan serta dapat mempromosikan usim di peringkat antarabangsa. Ini antara aktiviti program selama 6 hari di sana yang mana kami tiba di Sri Lanka pada hari Jumaat dan hari Jumaat kami melawat salah satu komuniti Melayu di Rose Villa Garden yang di Colombo juga yang mana komuniti Melayu ini telah berada di sana pada kurun ke-13 dan sekarang ni ialah generasi yang ketiga dan masih boleh bertutur fasih dalam bahasa Melayu. Dan hari kedua antara program yang penting iaitu kami pergi ke rumah yatim Isyaatul Islam Orphanage Town. yang mana program ini ialah kesinambungan daripada grup yang pertama kumpulan pertama yang mana mereka aa, mengajar Ikro kepada pelajar-pelajar anak yatim di sana. Walaupun mereka-mereka yang anak yatim di Sri Lanka ini, mereka kebanyakan sudah menghafal Quran, tapi dari segi makhraj dan tajwid mereka agak kurang Jadi kami di sana membantu Membenturkan cara sebutan dan tajwid mereka Di samping kami juga mengajar seber sedikit Bahasa Inggeris Contohnya surah Al-Fatihah Apa maknanya bahasa Inggeris So dari situ mereka boleh belajar seber sedikit bahasa Inggeris Hari yang ketiga kami bertolak ke ke Susanta Spice yang mana kami belajar tentang herba kandungan herba jenis-jenis -jen herba yang kebanyakan penduduk silangkai sebenarnya mereka menggunakan mereka tidak menggunakan gula tapi aa, mereka menggunakan herba untuk sebagai pemanis dalam minuman atau makanan iaitu vanila mereka boleh suka menggunakan vanila compare kepada gula kami juga pergi kepada Zam James, yang mana kami belajar bagaimana cara untuk buat batu permata membentuk mereka dan meletakkan dalam menaikkan kualiti batu permata tersebut. Dan kami uh, bertolak kepada uh, ladang teh. Kami belajar proses uh, nak buat teh tu sendiri, mana agak kompleks lah, tapi lebih kurang dengan kita punya teh, tapi teh mereka tu lebih berkualiti compare kamera Helen. Uh, Seterusnya so, kami bertolak kepada ke Adam Peak yang mana Adam Peak tu di atasnya dikatakan oleh masyarakat muslim bahawa di sana terdapat tapak kaki Nabi Adam tetapi bila kita tanya orang Buddha mengatakan bahawa itulah tapak kaki Gautama Buddha Hari yang kelima kami bertolak kepada a ke, banyak banyak program salah satunya kita pergi melawat duta yang kedua ke University Colombo kami juga melawat kepada sekolah uh, TB Jaya Zaira School yang mana sekolah ini menempatkan 600 pelajar Melayu Muslim. Dan seterusnya, kami mengajar anak-anak yatim An-Nur iaitu uh, Tajwid serta terjemahan surah Al-Fatihah dalam bahasa Inggeris serta memberi sumbangan. Okey, impl implikasi kewangan. adalah sebelum program yang mana uh, kami bajet... Sebanyak 55 ribu, tetapi disebabkan ada beberapa permasalahan, uh, dari segi contoh, dari segi tiket, sebab ada sedikit permasalahan dari, uh, syarikat penerbangan yang mana apabila kami menempah dan apabila kami follow up penerbangan tersebut dikatakan bahawa kaki tangan yang menguruskan kami punya tiket telah bertukar di uh, department. Jadi kami terpaksa tempah sekali lagi tiket dengan harga yang lagi, agak mahal compare the first prize. Okey, impak program keberkesanan ialah kami berpeluang untuk membetulkan makhraj serta sebutan ayat Al-Quran dan terjemahan surah Al-Fatihah dalam bahasa Inggeris kepada anak-anak yatim An-Nur Orphanage dan Isyaatul Islam Orphanage. Dan kami juga mengadakan sesi ramah mesra dengan komuniti Melayu Sri Lanka. pengalaman menawan Adam Peak puncak gunung dikatakan terdapat nabi tapak kaki Nabi Adam dan kami berpeluang membina semangat sepak, sepaksukan dan kesetiaan serta prihatin dengan nasib masyarakat yatim di kalangan peserta dan a uh, impak juga memberikan mendedahkan para peserta kepada kerja-kerja amal dan misi kemanusiaan di luar negara dan kami berpeluang melawat universiti di sana dan melawat beberapa jabatan contoh fizik, matematik dan kimia dan kami ber mendapat pengalaman melawat daripada TB Jaya Jaya Zahras College dan inilah gambar hari pertama sampai di Colombo yang mana kami di menggunakan travel agent yang di uh, uh, di Colombo ni first day yang mana kami pergi kepada uh, Rose Villa Garden mana komuniti Melayu dekat sana yang mana kami dibahagikan kepada beberapa kumpulan dan uh, melawat setiap rumah Melayu komuniti Melayu di sana yang mana kami banyak membincangkan tentang bagaimana komuniti Melayu di sana berapa berapa bagaimana komuniti Melayu dipecahkan ke, kepada beberapa tempat dan di sini ialah mana masjid pusat komuniti Melayu berkumpul dan kebanyakan Melayu di sini dapat fasih bertutur dalam bahasa a uh, si dapat fasih bertutur dalam bahasa Melayu. Hari kedua ialah Isyatul Islam, Islam di Dar yang mana kanak-kanak sini lebih kurang 90 lebih 90 something bilangan anak-anak di sini dan ada di antara mereka ialah antara mangsa tsunami. Ini sesi mengajar Al-Quran serta membetulkan makhraj aa, bacaan Al-Quran mereka. Ini sumbangan yang kami beri iaitu Al-Quran dengan terjemahan Inggeris serta Iqra dan sedikit sumbangan aa, coklat Al-Aqsa. Di mana kami membeli aa, coklat Abdil Aqsa Sharif di samping bantu rakyat Palestin dan juga memberi sumbangan kepada anak-anak yatim Sri Lanka. Ini ada ketiga mana di Zamjen. Yang mana kami diberi aa, sedikit pencerahan bagaimana proses dilakukan, bagaimana aa, dirasmikan syarikat ini. Ini di t Shop. Dan proses kami masuk dalam kilang tu dan tengok macam mana proses tu dilakukan. Hari keempat ialah Adam Peak Yang, yang Adam Peak ni ketinggian 7,242 kaki. Mengambil masa 6 jam untuk naik. Kami bertolak naik pukul 1.30 pagi. Dan tiba di atas 7.30 pagi. Aa, dan pada masa kami naik atas ni, dia merupakan macam musim ibadah orang, So, agak ramai penganut Buddha naik ke atas untuk sembahyang di atas. Ini antara uh, dia punya sendiri Dan belakang ni adalah uh, tempat letaknya tapak kaki Nabi Adam yang mana masa kami tiba, uh, tapak kaki itu dilapik dengan kain kuning sebab mereka nak sembahyang dan mereka kami dapat melihat apa cara sembahyang mereka. Ini hari kelima ialah Pejabat High Commission Malaysia yang mana ini Encik Azmi Zainuddin kita punya duta dekat sana dan kami jumpa untuk sebagai tanda terima kasih kami ke sana. Ini adalah Universiti Kolombo yang mana kami melawat tiga jabatan, jabatan fizik, jabatan kimia dan juga jabatan matematik yang kami sempat uh, Cakap tentang syllabus di sana Macam mana Dia orang punya cara pengajaran Ni antara dia punya facilities lah Yang Selepas tu kami bertolak kepada TB Jaya Zira College Yang dikatakan 600 Yang di, kami diberitahu ada 600 pelajar Berbangsa Melayu Silangka Yang berada sini Tapi kebanyakan mereka Agak kurang dalam aa, Penguasaan bahasa Melayu Kalau boleh pun Bahasa Melayu Silangka ni agak ...terbaliklah bahasa Melayu kita. Dia punya cara sebutan tu terbalik sikit. Dan kami uh, dihiburkan dengan persembahan. Yang ter, uh, antara yang terakhirlah kami berjumpa dengan WAMI... ...iaitu World Assembly of Muslim New Sri Lanka... ...yang mana uh, kami bincangkan tentang masalah remaja sekarang... ...sama ada di Sri Lanka ataupun Malaysia... ...dan bagaimana membina satu memberi uh, idea kepada mereka untuk membuat satu program... Untuk membantu remaja silangkar di sana Sebabkan komuniti Muslim di sana Hanyalah 9.7% Compare uh, penduduk silangkar Sebanyak 20 juta Dan remaja bilangan Persentase remaja mereka sebanyak 34% Kebanyakan remaja Muslim silangkar agak susah untuk uh, Enroll ke universiti Hanya sedikit Dibenarkan untuk masuk ke universiti uh, Dan program terakhirlah bersama Anak yatim Anur Uh, program yang sama itu mengajar tajwid uh, dan juga mengajar English translation uh, surah al-Fatihah. Terima kasih. Terima kasih kepada wakil kumpulan pembentang bagi melengkapkan pembentangan laporan majlis dengan ini membuka sesi soal jawab. Uh, terima kasih di atas persembahan tadi. Saya ada satu soalan saja. Boleh tak uh, saudara nama apa? Ahmad Farabi. Oh, Okey. Uh, saudara Ahmad boleh tak beritahu satu-satu uh, pengalaman ataupun pem pembelajaran yang membina sasih diri uh, saudara atau pada kumpulan tu. Satu yang mempunyai kesan yang uh, mendalam. Uh, yang dibawa balik selepas uh, aktiviti ini. Okey yang paling mendalamlah bagaimana harusnya kita appreciate apa yang kita ada sebabkan kadang-kadang kita ni merasa tidak cukup dengan apa yang kita ada compare bila kita ke sana kita melihat satu persekitaran yang baru yang mana kadang-kadang kita terfikir yang apa yang terdapat ni sangat-sangatlah lebih daripada yang kita deserve Terima kasih diucapkan kepada kumpulan pembentang. Sungguh bertuah kumpulan ke Sri Lanka yang berpeluang menyebarkan sebanyak mungkin dakwah Islamiah dalam memajukan masyarakat Islam di Sri Lanka. seterusnya, Majlis Menjemput Wakil Misi Jelajah Tujuh Masjid di Chengdu, China. Majlis dengan ini menjemput dan mempersilakan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ni hao ma ni shi shou na lai de. Alamak apa yang dia cakap ni? Can you speak English? Ha? Oh pucu tau. Oh alamak saya kena Google Translate ni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Afika Miti Musa dan saya Amal Syikin Binti Abdul Halim. Kami merupakan pelajar tahun akhir FST Fizik Gunaan. Hari ini kami akan membentangkan tentang lawatan kami ke Chengdu. Okey, minta maaf atas uh, teknikal. Okey, uh, sebelum kita mulakan lagi uh, persembahan saya, pembentangan kami, uh, secara roughly saya nak cakap macam mana uh, boleh keluarnya tajuk Pengembaraan Jisoo Yusin 2013 Chengdu Intra-Continental Mission Misi Jelajah tujuh Masjid di Chengdu, China. Memang uh, title ni memang berbeza dengan jelajah-jelajah yang lain dan uh, dia dipanggil misi jelajah kerana lawatan kami memang based on backpack travel kerana memang banyak cabaran yang kami hadapi sebelum kami ke China khususnya kerana awalnya kami bercadang untuk ke Beijing tapi uh, kerana kedutaan uh, dah tak mem tak memberikan untuk khidmat komuniti di sana jadi kami berpindah ke Lanzhou dan setelah ke Lanzhou um, terdapat masalah transportation tapi uh, kami sangat ingin ke Lanzhou kerana Lanzhou merupakan uh, negeri yang subur dengan masyarakat muslim memang populasi muslim situ memang besar tapi malangnya Allah Allah knows the best akhirnya kami ke Chengdu uh, dan di Chengdu juga kami melakukan last minute planning uh, tapi alhamdulillah dengan niat yang untuk muni himmat community kami berjaya buat program on the spot jadi kita akan tengok seterusnya Antara perkongsian yang akan kami uh, butirkan seperti tajuk tarikh seperti apa peserta, objektif atau cara program pengalaman unik, pencapaian outcome, laporan perbelanjaan dan selain sekali aktiviti, gambar aktiviti semasa. Okay. kami mengadakan pengembaraan kami di JISO bermula pada tarikh 7 4 hingga 12 4 selama 6 hari dan disertai oleh uh, seramai 25 orang uh, peserta daripada fakulti yang berbagai kos uh, termasuklah sains komputer uh, fizik gunaan food biotech apply fizik dan uh, financial math dan dengan kerjasama presiden international student uh, kami berjaya menarik seorang international student He Peng ataupun dikenali sebagai Abdullah untuk menyertai uh, pengembaraan kami dan antara objektif adalah uh, untuk mempelajari um, budaya kehidupan masyarakat muslim di Cendu serta menyantuni masyarakat muslim Cendu terutamanya warga tua muslim seterusnya mempelajari selok belok uh, tentang pemeliharaan gred panda Cendu dan menziarahi masjid-masjid peninggalan dinasti Ming Tang sekitar wilayah wilayah Sichuan serta ahli Korea masjid dan kami juga berpeluang untuk meneroka alam sekitar di kawasan pegunungan dan last time, memberi ini memberi pendedahan kepada pelajar tentang dunia pengurusan dan kepimpinan yang berkesan serta melahirkan individu yang potensi kaliber karisma dari aspek sosial spiritual dan sebagainya dan ini adalah masjid pertama kami. Uh, setibanya kami di sana di masjid pertama iaitu dikenali sebagai Masjid Huancheng. Eh uh, setibanya di sana kami dimaklumkan bahawa Masjid Huancheng sedang dalam proses pembinaan. Walaupun kami tidak dapat meneruskan aktiviti yang dirancang tetapi kami telah kami diberi kesempatan untuk menemuramah pengurus masjid dan kami bertukar-tukar mendapat dan mendapat info yang berguna tentang kehidupan masyarakat muslim di China. Dan seterusnya pada hari kedua, kami melawat uh, ke research base of Giant Panda dan di situ kami peluang untuk melihat penyelidikan uh, di mana bagaimana uh, panda itu uh, tidur, makan dan sebagainya. Dan seterusnya pada waktu tengah hari petang kami melawat Masjid Tukia dan ini adalah second mosque yang kami lawati di kawasan Chengdu. Dan uh, masjid ini terletak di kawasan bandar Chengdu dan ia telah dibina pada dinasti Ming. Dan menurut Bilal, imam tersebut, populasi penduduk Muslim di bandar Chengdu adalah seramai 200,000 orang. Namun, penduduk Muslim yang berada di sekitar Masjid Tukia adalah seramai 500 orang. Okey, seterusnya kami melawat uh, rumah warga tua Muslim dan uh, jika semua perasan di awal kalam perbetangan kami kami selitkan sedikit lakonan awal se sebagai gambaran yang seorang Cina, warga Cina yang memang tidak fasih untuk bahasa English untuk uh, speaking dan seorang lagi dari ah, ahli kami dan apabila kami ingin cuba komunikasi dengan dia orang dia orang tak faham so uh, dengan bantuan dengan uh, bantuan international student helping uh, kami berjaya untuk uh, mentranslatekan dan berjaya untuk komunikasi dengan dia orang dan uh, seterusnya kami melawat uh, masjid ketiga iaitu terletak di kawasan pegunungan Tibet. Dan perjalanan daripada bandar Chengdu ke kawasan pegunungan Tibet Sompang ni meng uh, hampir uh, dalam setelah melalui perjalanan selama 6 jam, kami akhirnya sampai ke masjid kedua ini, ketiga ini iaitu masjid uh, Zengjiangguang. Dan uh, imam tersebut memberitahu Uh, populasi masyarakat muslim di perkampungan Sompang ini adalah seramai 1,500 orang dan sumber ekonomi yang utama mereka adalah uh, berasaskan pertanian dan kalau dilihat di kawasan perkampungan tersebut uh, dia macam amat doif dari segi uh, kehidupan seharian dan ini disebabkan oleh uh, masyarakat Islam di China di kan cakap di anak tirikan ha, sebab kerajaan dia tak tolong masyarakat ni Islam di China dan masyarakat Islam di China hanya mendapat sumbangan uh, daripada uh, daripada uh, masyarakat masyarakat setempat iaitu berasaskan pertanian mereka. Ha, ini bersama penduduk dan kanak-kanak di perkampungan Sompang. Dan uh, pada hari seterusnya kami ber, berpeluang untuk melawat uh, Jizai Gor dan menikmati keindahan alam Dan memang kami amat mensyukuri ni malam Di mana uh, jika dilihat pada gambar bawah tu Belakang tu boleh tengok uh, Air tu berwarna biru uh, tu kami amat Ya Allah <laughs> Ni bukan macam gambaran macam bukannya ilustrasi, ini adalah realiti di muka bumi. <laughs> dan seterusnya kami melawat uh, masjid Z Dan masjid ini berusia 100 tahun dan salah satu masjid yang terdapat di dalam Mas Sompang Village. Dan jika dilihat buku sebelah tu adalah durus Al-Ibtidaiyah yang digunakan oleh pelajar kanak-kanak uh, uh, masyarakat Islam di sana. Dan seterusnya kami uh, tiba di Masjid Sompang Cengguang. Kami peluang untuk uh, go royong dan menemu ramai imam dan beri sedikit sumbangan. Ha, ini sedikit sebanyak picture yang kami dapat ni. Dan uh, ni masjid yang kelima iaitu Masjid Sompang Cengguang. Uh, kami tiba. Okey. Okay, ini masjid yang keenam. Masjid ini adalah dikenali sebagai Masjid Du Mauziang dan masjid ini agak moden di antara masjid yang telah kami jelajahi. Kerana masjid ini walaupun berusia 200 tahun dan telah dibina semula pada tahun 2008 akibat tsunami akibat gempa bumi yang terbesar yang telah berlaku di Chengdu. Dan kat sini juga terdapat beberapa kemudahan yang telah disediakan di masjid termasuklah bilik mesyuarat. Ha, ini ni bilik mesyuarat yang kami bertukar-tukar pendapat dan apa yang telah memberi kami berfikir macam imam kat sana menanyakan soalan kepada kami kenapa dan kenapa uh, Islam di China ni tak macam tak semaju di Malaysia Wah, well, even sedangkan di di negara kita Malaysia ni Islam datang daripada Cheng Ho daripada masyarakat China So dia macam nak tahu macam mana Malaysia uh, mengajar a uh, menyebarkan Islam dan dakwah di masyarakat. Okey ni uh, seterusnya. Okey uh, alhamdulillah sampai pada hari terakhir dan masjid terakhir kebetulan hari terakhir adalah hari Jumaat. Dengan penuh berkat hari Jumaat kami diberi makan makan buah dan kami sempat uh, ikut solat Jumaat yang muslimah sekali turut sama uh, solat Jumaat dan uh, kami beri sumbangan dan berkongsi uh, tentang masalah dakwah dan sebagainya dan turut memberi sumbangan uh, kalau kita boleh dengar sikit macam mana azan dekat masjid Misalnya. Ah ha, ini azan untuk solat Jumaat. Ha. Okay. Ha, ini hari. Ah ha, pada sebelah petang kami bertolak untuk ke lapangan terbang. Dan ini adalah kami punya tua guide. Ishak nama dia. Kami telah berikan sikit sumbangan daripada Malaysia, serunding dan juga sumbangan seperti Quran dan sebagainya dan di lapangan terbang sementara nunggu waktu untuk berlepas kami sempat solat dan dan, dan di sini kami dapat merasakan izahnya uh, Islam kerana kami solat di tengah-tengah waiting room tu tapi orang ramai semua tengok pelik ha, biasalah tu ha, alhamdulillah kami sampai pagi setiap harinya Okay, pengalaman unik yang saya nak highlight dalam pengalaman ni pengembaraan ni ada tiga perkara iaitu cabaran last minute planning yang macam saya dah cerita sebelum start present uh, dan backpack travel di mana uh, di Chengdu kita mengadakan on the spot punya plan. ada masjid Huangcheng masjid yang first uh, dan malam tu juga kita plan dengan Hepeng macam mana kita nak buat program seterusnya di Chengdu dan akhirnya kami ngambil tour guide uh, on the spot dekat sana dan yang ketiga pengalaman unik adalah kita dapat merasakan pengalaman salji memang sangat seronok sebab masa ni sal winter dah habis tapi di kawasan pergunungan tu kita orang excited dapat tengok salji dapat pegang salji dan pencapaian yang utama dalam pengembaraan ni walaupun ini adalah backpack travel tapi kesannya setelah pulang daripada Chengdu Hepeng telah berjaya menubuhkan satu syarikat iaitu Sign China International Travel Sendirian Berhad Uh, rasa ni ramai yang tahu Sebab dah ramai yang follow Dan ikut Dia punya travel agency Kerana uh, mudah untuk ikut dia Dengan harga yang okey. Lagipun Hepeng adalah student USIM juga Saya rasa ada pegawai chancellery Yang baru-baru je pergi lawatan Bawah Hepeng ke Lanzau uh, Dan yang kedua Hubungan antara penduduk Muslim Terutamanya pada tujuh populasi Dan kalau kita kira Sebenarnya kita dah buat hubungan Antara 13 ribu penduduk, khususnya, sebab kita pergi dekat tujuh masjid dan kawasan masjid ada kawasan populasi tersendiri. Ribuan dan, terima kasih diucapkan kepada wakil pembentang untuk seterusnya kita membuka kepada sesi soal jawab. tujuh masjid, cuma. Saya nak tanya ada tak unsur-unsur uh, transfer knowledge kat sini, sebab saya nampak macam kurang sikit dalam okay. pematangan. Uh, okay. uh, kita ada tujuh masjid dan setiap masjid yang kita singgah, walaupun memang on the spot, tapi kita mula-mula sampai di masjid kita akan ada ke perbincangan. Kita masuk sama ada di tengah masjid ataupun meeting room kalau yang ada, kita akan bincang tentang uh, situasi Muslim di China dan mereka akan ceritakan tentang situasi muslim dakwah di sana dan tipikalnya masjid di China ni dia orang mempunyai masalah dakwah kerana um susah untuk dalam muslim sendiri susah untuk mengembangkan ilmu tu sendiri tentang ilmu fiqh dan dia orang buntu macam mana cara untuk buat aktiviti contohnya kalau di Usim ada banyak ada program expo ada carnival tapi uh, Benda tu dekat sana macam belum lagi start. Ha so tu yang kita berbincang, kita memberi cadangan untuk buat benda tu semua. Okey, satu soalan sebenarnya ada banyak soalan. Um tadi saya nampak dalam objektif ada ditekankan tentang kesan boleh rujuk slide objektif tak? Saya I say the first two, uh, the first two slides, yes, the first three. Lagi jauh lagi, lagi. Okay memberi pendedahan kepada pelajar tentang dunia pengurusan dan kepimpinan. Kat sini daripada hasil pembentangan, saya tak nampak kesan dia ke arah inilah. Okay. Melainkan uh, uh, pelan di saat-saat akhir. Okey, sebenarnya mungkin slide kami agak panjang, tak sampai lagi kat point dia. Kita orang uh, untuk menjana dana, kita ada banyak buat aktiviti antaranya expo dan juga kami Uh, ada buat jualan. Jadi kat situ uh, kami dapat belajar macam mana cara untuk menguruskan expo, macam mana cara pengurusan untuk kita minta sumbangan di pihak luar untuk minta penjanaan tu sendiri. Da dalam tu kami dapat belajar macam mana cara untuk mengurus. Ah ha, ada. Okay, uh, ini adalah secara grafiknya perbelanjaan, uh, uh, kami pecahkan pada dua sebelum sebelum pergi dan selepas pulang iaitu dalam paper work Dan paper work asal kami uh, daripada Beijing, Lanzhou ke Chengdu, ini adalah paper untuk ke Lanzhou RM40,000 uh, Dan sel, laporannya adalah selepas adalah RM49,000, short RM9,000 sebab kita tukar on the spot dan asalnya di Lanzau, Hapeng uh, dia nak sponsor makanan, rumah. Tapi bila tukar dicendur, uh, kami akan tambah duit dari segi deposit burn dan uh, hotel, tambah kat situ. Tapi Alhamdulillah, uh, dengan penjanaan yang kami buat, dengan uh, sumbangan dan penajaan yang telah memberi kepada kami, Alhamdulillah uh, dapat menampung kita punya perbelanjaan. Terima kasih kepada para pembentang yang cukup komited dan dedikasi dalam usaha pengembaraan ke Cindu China. Semoga usaha yang dilakukan dapat melahirkan individu yang bersyaksiah, berilmu dan berwawasan. Johan bagi kategori outcome terbaik jatuh kepada juga bermula daripada lawatan iaitu lawatan kecemerlangan seni budaya satu dunia Surabaya Indonesia. persembahan terbaik Naib Johan dimenangi oleh Lawatan Kecemerlangan Seni Budaya Satu, Meru, Satu Dunia Jogjakarta dan Surabaya Indonesia Johan bagi kategori persembahan terbaik disandang oleh Kembara Kehidupan di Bumi Ausi Sydney Australia. seterusnya kita beralih kepada anugerah khas pengembaraan JISO. Anugerah khas pengembaraan JISO diberikan sebagai penghargaan kepada pelajar yang telah mengikuti lebih daripada sekali pengembaraan JISO sepanjang pengajian mereka. Untuk makluman, penerima anugerah khas pada kali ini telah mengikuti empat kali pengembaraan USIM JISO sejak daripada tahun 2011 hingga 2013 meliputi negara Kemboja, Vietnam, Indonesia, Sri Lanka, Australia dan China dipersilakan saudari Mutia Nurul Husna binti Hussein untuk naik ke pentas bagi menerima anugerah khas penggemaran jiso Tahniah diucapkan kepada para pemenang. Majlis diteruskan lagi dengan upacara penyampaian cenderamata kepada para panel penilai pada hari ini. Ahli panel pertama dijemput yang berusaha Profesor Dr Roshada Binti Hashim, Pengarah Pusat Perhubungan Antarabangsa. Seterusnya dijemput ahli panel yang kedua yang berusaha Dr Norailis Abdul Wahab Pengetua Kolej Kediaman Terindah Majlis mempersilakan Yang Berusaha Encik Nasrul Hakim Ahmad untuk menyampaikan cenderamata kepada Yang Berbahagia Profesor Datuk Dr Muhammad Dola. Dipersilakan. Majlis. Meng... Majlis mengucapkan ribuan terima kasih kepada Encik Nasrul Hakim Ahmad di atas penyempurnaan penyampaian hadiah dan cenderamata sementara tadi. Majlis merakamkan setinggi-tinggi penghargaan kepada semua yang hadir dalam menjayakan Majlis Pembentangan Laporan Pengembaraan USIM Global Islamic Students Outreach JISO 2013. Tanjung jati, tanjung impian, pohon selasih kami tanamkan. Sekalong budi sejuta ingatan, terima kasih kami ucapkan. Sekian saja majlis kita pada hari ini. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.